kosong. Mari minum kopi, kena atas kano, bagai sedap senyoti. Cari tempat santai, meeting buat parti. Wajib mari terak, paling kurang mari sekali. Tempat pocomel, layan mesra. Hati jadi seneng, boleh ada saja. Ada kopi latte, ada cappuccino. Minum manis tae, boleh minum sama-sama. So kalau saya awak nak, saya awak kena beli dekat Chang'an Nasrim berdekatan dengan saya.